Tiga lelaki berjaya ditahan dalam serbuan di sebuah rumah kerana memiliki ceraian daun kering disyaki dadah jenis ganja lebih 1.5 kilogram bernilai kira-kira RM5,000. Ketiga-tiga suspek yang berusia dalam lingkungan 30 hingga 35 tahun itu ditahan di sebuah rumah teres di Taman Pinji Seni, Ipoh, Perak. Ketua Polis Daerah Ipoh, A. Asmadi Abdul Aziz berkata, ketika serbuan kesemua mereka berada di ruang tamu rumah dan dipercayai sedang memproses dadah untuk diedar di sekitar Ipoh. Tiga lelaki berada di ruang tamu lah dan mereka tak dapat buat apa-apa dan kita menyepai dadah yang dijangkakan sedang diproses untuk pengedaran lah. MO baru yang kita dapat ni sebab kita punya trafik pun nampak, kami akan nampak dia buat dalam bentuk nak cuba kapsul kan, macam bentuk ni kita akan tunjukkan tu. Beliau berkata demikian dalam satu sidang media di Ipoh Pejabat Polis Daerah Ipoh. Tambah beliau, ketiga-tiga suspek yang ditahan mempunyai rekod lampau dan hasil ujian air kencing mendapati kesemua mereka positif dadah jenis ganja. Kesemua mereka ditahan reman selama 7 hari dan kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.